Bismillahirrahmanirrahim, Assalamualaikum uh, Datuk Sri Nama saya Lila Ruzaini, saya seorang aktivis kemanusiaan uh, Soalan saya satu saja Jika ego seseorang individu tersebut semakin membesar Hanya kerana mereka banyak mengadakan kerja-kerja amal dan juga majlis-majlis amal Sehingga membolehkan individu tersebut merendah dan menghina sesama manusia di halia ramai Adakah ini petanda bahawa individu tersebut sedang pergi jauh daripada jalan pulang ataupun adakah mereka merasakan bahawa diri mereka telah sampai ke jalan pulang? Itu soalan saya. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Saya jawab soalan ini ringkas-ringkas sikit supaya banyak soalan saya dapat jawab. Tokoh yang banyak buat kebajikan dalam masyarakat jahiliah Nama salah seorangnya ialah Abdullah bin Judaan. Abdullah bin Judaan ini dia daripada dah sama dengan family Abu Bakar daripada Bani Tayyim bin Murrah. Abdullah bin Judaan banyak jasa dia. Tapi dia masa jahiliah Nabi Nabi siapa yang pernah belajar sirah ni ada ustaz-ustaz kita Piyu Haris pun ada ni. Helful Fudul sebab belajar helpful fudul dia akan tahu tentang uh, bagaimana nabi cerita tentang helf perjanjian yang berlaku di rumah Abdullah bin Judaan yang pentingnya dia besar jasanya kata Aisyah, ya rasulullah ibnu Judaan kana fil jahiliyati yassulur rahim wa ta'am Fahal dhaka nafi'uhu. Wahai Rasulullah, Abdullah bin Juda'an. Masa jahiliyah selalu menyambungkan selatul rahim. Dan bagi orang makan. Fahal dhalika nafi'uhu. Adakah itu memberi manfaat kepadanya? Nabi kata, Kalalak. la, la fa'uh tidak memberi manfaat kepadanya. Annahu lam yaqul yaman Rabbi ghafirli khati'ati Kerana Abdullah bin Judaan tidak pernah kata, Wahai Tuhanku, ampunkanlah aku pada hari kiamat kelak. Ramai orang buat Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Bagus buat kebajikan memang disuruh oleh agama. Tapi orang yang buat kebajikan ni macam-macam. Orang putih pun rajin buat kebajikan. Banyak NGO-NGO yang aktivisnya tak beriman pun dengan Tuhan. Buat kebajikan. Ada kebaikan kita tak nafikan. Tapi kalau ditanya adakah itu memberikan manfaat di akhirat? Seseorang yang membuat kebajikan dengan penuh rasa ego. Kenapa Nabi kata lam yaqul yawman? Dia tidak pernah satu hari pun kata rabbighfirli khati'ati yawmaddin. Wahai Tuhan ampunkanlah aku pada hari kiamat. Kerana perkataan wahai Tuhan ampunkan aku ialah manifestasi daripada kerasa kebersalahan hamba berdosanya kita. Sekalipun aku buat banyak baik, tapi aku rasa aku sentiasa bersalah di hadapan Tuhan. Banyak nikmat Tuhan padaku, kurangnya benda yang patut aku lakukan. Lalu aku memohon keampunan daripada Allah. Nabi kata walaupun Ibnu Jun'an buat, tapi dia tak pernah kata hal itu. Orang-orang yang mengulangi setiap hari di samping kebaikannya yang dia buat. Tuhan ampunlah aku. Bangun di tengah malam, Ya Allah ampunkanlah aku. Bangun pada tahajudnya, Ya Allah ampunkanlah aku. Pada siang lepas solatnya, Astaghfirullah, Astaghfirullah. Hatta dalam solat. Bahu Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Allah tak kata Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah terus. Astaghfirullah. Aku mohon Pak, ampunan pada Allah. Kurangnya, ke kekurangan di atas solat aku ini kelemahan di atas solat aku ini. Ini adalah esen daripada penghambaan. Penghambaan itu menuntut azul az wal khudur. Dia panggil. Merendah diri dan menghina diri hadapan Tuhan. Banyak manapun kebajikan yang kita lakukan tapi jika kita gagal untuk menanamkan dalam diri kita bahwasanya rendahnya kita, bersalahnya kita di hadapan Tuhan, dibimbangi kita tidak kita sama dengan Abdullah bin Judaan. Mudah-mudahan Allah rahmati kita. Kita berbicara tentang orang lain, kita ingat diri kita sendiri. Mudah-mudahan kadang-kadang kita pun macam saya lah. Tenang buat dulu. Ceramah banyak dalam YouTube. Ceramah banyak Dr. Mazhar betulkah lillahi ta'ala? Betulkah memang cari rida Allah? Saya kena sentiasa berfikir, bersandar dan terfikir. Berapa banyak ceramah aku yang ku ceramah lillahi ta'ala. Ataupun mungkin dah jadi mufti tak ceramah. Lepas kata mufti tak bercakap pula. Astaghfirullah. Alhamdulillah.